Salam sejahtera kawan-kawan semua, saudara-saudari semua. Selamat datang ke channel saya, Blitzboy Gaming. Nama saya Chia. Kita bertemu kembali. Okey, untuk mereka yang baru mengetahui channel ini, sila bantu saya dengan sila tekan butang like dan tekan butang subscribe. Ianya banyak membantu saya supaya saya boleh terus berusaha membuat banyak lagi video. Okey, kali ini adalah kali pertama saya membuat video dalam bahasa Melayu. Okey, masa ini kita masih dalam masa perintah kawalan pergerakan. Jadi saudara-saudari semua dinasihatkan supaya jangan keluar rumah, duduk di rumah, kekal menjaga kesihatan dan menjaga keselamatan. Stay at home, stay safe and stay healthy. Okey, kali ini saya nak buat sedikit tentang sempena bulan Ramadan ini kan. Saya ingin mengucapkan kepada saudara-saudari semua selamat berpuasa dan juga hari raya akan datang. Selamat hari raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Video ini kita akan buat anyaman ketupat. Okey, saya berada di bandar ni, jadi tak boleh keluar rumah, jadi tak dapat carilah daun kelapa kan. Jadi kita ganti saya dengan ribbon lah. Ribbon ini kedai buku mana-mana boleh beli dan juga saya ada sediakan link di dalam description di bawah. Boleh klik link itu untuk mencari ribbon macam ni lah. Okey. Jadi mula-mula kita ada ribbon. Ribbon satu warna ke dua warna ke tak apa. Boleh buat anyaman ketupat. Okey. Jadi kita kena tarik ribbon ni dulu. Panjang mana ikut suka hati, bergantung pada berapa besar ketupat yang akan dibuat. Pada agak-agak satu kaki lah. Satu ataupun dua kaki lah. Okey, jadi kita ambil gunting. Kita potong dulu ribbon ni. Anyaman ketupat ni saya dah belajar sejak di bangku sekolah. Jadi harap-harap ingat lagi lah. Dah lama saya tak pernah buat kan. Jadi saya nak buat video ini nak tunjuk cara anyaman ketupat lah. Banyak orang yang tak tahu kan. Ada yang masih ingat lagi lah. Jadi kita lihat lah tangan saya cara macam mana buat lah. Okey, harap jadilah ya. Kita menyayam dia secara berselang-seli dan ketupat ni selalunya dihidangkan bersama-sama dengan sate. Harap-harap jadilah, dah lama tak pernah buat dah kan. Cuba. Dah nampak ada bentuk dia sikit. Tapi kita teruskan dulu, tak tahu macam mana. Tak tahu apa akan jadi macam mana kan. Jadi kita cuba sedaya upaya siapkan anyaman ketupat yang pertama ni kan. Bila kita dah nampak dah dia dah mula dapat bentuk macam ni, jadi kita kena betulkan bentuk dia lah. Jadi kita teruskan dengan anyaman ketupat ni lah supaya dia menjadi lengkap dan menjadi komplit lah. Kita habiskan anyaman dia, kita tengok bentuk dia macam mana. Okey. Jadi ini dia masih dalam kerja lagi, belum siap lagi. Jadi saya teruskan lagi lah. Nampak macam dah nak kantoi kan. Tapi tak apa, saya teruskan usaha lagi. Sekarang kita nak ketatkan anyaman dia supaya ia menjadi bentuk empat segi.
Jadi ianya sekarang bentuk ketupat sudah ada, cuma kita nak betulkan anyaman dia lah. Jadi ia akan makan masa sikit. Jadi kita teruskan buat anyaman dia lagi lah. Harap-harap jadilah ya. Jadi para penonton sekalian, sila sabarlah sikit. Saya dah lama tak pernah buat benda ni dah. Tapi saya ingat lagi cara dia. Macam ni dah kira okey lah. Sampai setakat ni kita nak matikan anyaman dia supaya dia tidak akan terbuka, tak akan longgar, supaya dia terus ada bentuk empat segi lah, bentuk macam ketupat lah. Jadi kita kena cari dua bucu dia atas dan bawah, di mana anyaman dia akan dimatikan dan dia ada lagi ribbon kat bawah dia lah dan atas dia lah. Okey, jadi saya buat macam ni. Warna dia kena selang-seli, hijau kuning. Jadi nampaklah sekarang. Jangan buat ketat sangat, nanti dia empat segi dia tak jadi. Jadi ni kuning kan, jadi dia akan macam, nampaklah ni kuning, hijau. Tengok, ini ada salah ni. Tengok ada berlaku kesilapan pula. Jadi saya kena betulkan lah. Okey, yang kat bahagian sini dah nampak macam dah siap dah. Semua warnanya berselang-seli. Jadi yang kat atas ni saya kena buat adjust sikit lah. Jadi kita teruskan lagi lah. Nampak ada bentuk empat segi, tapi ianya belum lengkap lagi lah, belum sempurna lagi lah. Ya. Sabar ya penonton kalian. Manalah silapnya ya? Manalah keluar kesilapan dia ya? Sikit lagi jadi empat segi. Alamak. Lihat ni, jadi juga akhirnya. Inilah ketupat kan. Kalau kita buat pakai anyam, pakai itu daun kelapa kan, selalunya dia akan isi dengan beras. Lepas tu direndam dalam air panas, rebus dalam air panas. Beberapa lama kemudian dia akan dikeluarkan daripada air panas. Jadi dia akan kita potong separuh kan. Dalam isinya nasi kan, boleh makan bersama sate, boleh cecah kuah sate, makan lah. Memang sedap makanan ni, saya suka. Jadi inilah cara saya buat anyaman ketupat. Jadi inilah hasil dia. Menjadi jugalah, tapi tak nampak macam pelik sikit lah, tak betul ni. Tapi harap-harap bersabarlah. Boleh buat lagi lah. Sebab saya dah lama tak buat benda ni. Jadi untuk para penonton dan saudara sekalian, terima kasih menonton. Kalau anda baru saja dapat tengok channel ni kan, Bliss Boy Gaming Channel, bantulah saya dengan dua perkara. Tekan butang like dan tekan butang subscribe untuk menyokong saya membuat video lagi lah. Okey, terima kasih menonton. Kita akan bertemu lagi di video selanjutnya lah, seterusnya lah. Terima kasih. Jumpa lagi. Selamat Hari Raya dan selamat berpuasa lah. Okey, maaf zahir dan batin.